Kerajaan negeri menganggap bila sampai masa yang sesuai, kita harus menilai semula pelaksanaan program air percuma dan tarif air supaya ia tidak membebankan kerajaan negeri. Dan dalam masa yang sama, pihak kerajaan negeri mengekalkan prinsip sebarang tindakan dan keputusan berkenaan dengan tarif air akan melihat kepada kemampuan dan keupayaan rakyat supaya tidak membebankan rakyat di masa depan. Buat masa ini, kita akan mengekalkan program air percuma. The Dusun Tua Assemblyman said this when replying to a question at the State Assembly sitting on Tuesday. He said with the takeover of Syarikat Pengeluar Air Selangor Sdn Bhd Splash worth 2.55 billion ringgit on August 3rd, issues on the management of water can be addressed fairly. The move can also reduce the cost of treated water.